Okey, ini saya nak tunjuk hasil baju kurung menggunakan chiffon sulam peniti. Okey, yang ini bahagian kaki dia. Cantik dan meriah dia punya sulaman. Okey, kita zoom dekat. Oh, memang lawa. Kan, you all boleh nampak dia punya sulam dia. Kuning, hijau, orange. Okey, yang ini bahagian kaki baju. Okey, yang ni kain chiffon. So, perlukan lining Okey, yang ni pula bahagian tangan. Tangan baju. So, ini bahagian tangan baju kurung. So, ini adalah bahagian tangan baju kurung. Okey, ianya satu set lah. Sama design dengan bahagian baju.